Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and hi. Dalam lecture video kali ni kita nak tengok the Big M method. Okay? The Big M method ni dia bawah tajuk simplex method lagi lah. Okay, kalau you ingat dalam lecture video terdahulu saya discuss simplex method for minimization problems di mana you ada the form of the constraints, dia punya syarat dia mesti semua constraint except the non-negativity constraints mesti less or equal. Okay. So kalau you ada greater or equal sign, you tak boleh pakai teknik yang telah dibincangkan sebelum-sebelum ni lah. Yang mana ada guna simplex method yang kita dah discuss sebelum ni, tak boleh pakai kalau you ada you ada greater or equal sign. Okay, so kita kena guna satu method lain lah. So method lain yang dimaksudkan dekat sini adalah the Big M method. Okay. Kalau you perasan LP problems yang kita discuss selama ni, semuanya dia punya constraint dia, kecuali the non-negativity constraint, dia simbol tu dia semuanya less or equal kan. So kalau ada greater or equal ataupun equal, you tak boleh pakai teknik yang kita dah bincang sebelum ni. So the Big M method ni dia atasi problem ni. So if an LP has any greater or equal constraint, then kita boleh pakai the Big M method. Okay, nama the Big M method tu because M ni dia nombor yang diandaikan sebagai satu nombor positif yang sangat besar. Okay. So dia juga adalah a version of the simplex method, yang mana bezanya dengan yang sebelum ni. Kalau sebelum-sebelum ni untuk simplex method kita hanya tambah select variables, tapi untuk the Big M method ni kita akan ada tambah artificial variables selain daripada select variable. Maksudnya kemungkinan kita ada combination of select variable dan juga artificial variables. Okay. Bukan kemungkinan lah, memang kita akan tambah artificial variable untuk the Big M method. Dan pada masa yang sama, dia bergantung pada jenis constraint, kita mungkin juga akan tambah excess variable. Jadi kita tengok bila masa kita kena tambah excess variables. Maybe satu je lah. Okay, so apa prosedur yang diperlukan in order to perform the Big M method? Okay, first of all, you need to modify the constraint so that the right hand side of each constraint is non-negative. Constraint tu kan dia macam ada equation kan, ada belah kiri, belah kanan. So yang belah kanan tu dia nombor. Nombor tu awak kena pastikan dia positif. Kalau dia bukan positif, then you have to make it positive. So macam mana nak make it positive? You will multiply with -1. Kan nombor negatif, apa-apa you darab dengan -1, dia akan jadi positif lah. So multiply both sides of the equation with -1. Dan jangan lupa kalau dia inequality, then bila dia sebelah kanan dia bila you darab dengan -1, dia punya tanda dia tu kalau less or equal, bila you darab dengan -1 dia akan bertukar kepada greater or equal. Okay, so yang ni you kena hati-hati lah. And then you need to write the augmented form of the original form of the LP model. Okay. So write the augmented form ni. So dekat sini dah tak kisahlah ada inequality ke equality ke, sebabnya bila kita bercakap pasal augmented form, semua constraint tu dia akan jadi equality constraints. So tak perlulah kisah tadi. Kalau yang step 1 tadi kena kisahlah kan, darab dengan -1 dia kena tukar tanda dia tu. Tapi bila dekat augmented form dia akan jadi semua sama je lah, equality. Untuk tulis the augmented form of the original form of the LP model, what you have to do, you need to add or subtract variables to the constraint mengikut syarat-syarat yang telah diberikan seperti dalam jadual ni. Kalau you tengok, if we have type of constraint is equal, then what you have to do, you need to add an artificial variable AI.
Kalau the type of constraint is greater or equal, you need to add an artificial variable AI, and you also have to subtract an excess variable EI. Ini yang saya sebut tadi, excess variable tu. So kalau ada greater or equal, kena ada tambah pula excess variable. And if you have less or equal, yang ni sama saja konsep dengan sebelum ni. Bila less or equal, tambah slack variable sahaja. Okay, next step, you let M denote a very large positive number. So kita tahu M ni dia nombor positif, satu nombor positif yang sangat besar. Okay, you anggap dia macam tu je. And then if the LP is a minimum problem, what you have to do, you need to add MAI to the objective function. Tapi kalau the LP is a maximum problem, you need to add negative MAI to the objective function. So ini adalah sebenarnya step 3 ni juga adalah sebahagian daripada part of writing the augmented form. Okay. The next step, you construct the initial simplex tableau, and then you will solve the LP by using the 5 steps of the simplex method. Okay. Cuma you have to remember, okay, yang bila you ada minimum problem, dia beza dekat step 1 dengan step 5. Kalau untuk maximum, bila you nak identify pivot column, you akan tengok the most positive variable value in Cj minus Zj row of the previous tableau. Tapi kalau untuk minimum problem, you have to identify column with the most negative variable in Cj minus Zj row of the previous tableau. Okay. And then dia juga berbeza di step 5. Kalau untuk maximize problem, if every number of the Cj minus Zj row is either 0 or negative, then you get the optimal solution. Tapi bila minimum problem, then if every number of the Cj minus Zj row is 0 or positive, then optimal solution has been obtained. So they contradict. Untuk minimization problem, dia contradict dekat step 1 dengan step 5 tu. So let us consider example 2.6. Okay, example 2.6 ni, kita ada LP problem. Kalau you tengok kat sini, dia minimization problem. Okay. You kena tengok tau, objective function tu minimize ke maximize. Kalau maximize and then semua constraint less or equal, you pakai method biasa je, tak perlulah pakai big M method ni. Tapi bila kita ada minimization, remember minimization, tengok pula dekat constraint. Kalau you tengok constraint kita ni ada combination of different types of inequality kan. Dia ada equal, ada greater or equal, ada less or equal. So dalam case ni kita kena pakai the big M method. Tak boleh pakai method yang telah dibincangkan sebelum ni. So sekarang ni kita nak tengok apa jenis variable yang kita perlu tambah pada kita punya augmented form of the LP problem. Okay. So untuk the first constraint, kita ada equal sign kan. So bila ada equal sign, you need to add an artificial variable. Add an artificial variable. Okay, kita namakan dia sebagai AI. A stands for artificial. AI pula, sorry. AN. A1. AN pula. A1 And then for the second constraint, kita ada less or equal. Okay, kalau you ingat, less or equal ni kita hanya perlu tambah slack variable sahaja. So, add a slack variable. So, slack variable ni saya nak namakan dia sebagai S1. Oops. Okay. And then the third constraint, kat sini kita ada greater or equal. Bila kita ada greater or equal, kita kena add an artificial variable. Tadi kita dah ada A1, so sekarang ni kita akan ada A2.
And we also have to add an access variable. Sebab itu memang syarat dia. Kalau greater or equal, ada dua variable kena tambah. Artificial dan juga access. So access variable kita denote by E sebab sekarang ni kita ada apa ni E yang pertama, so kita letak dia E1 lah. Okay. Alright, so next. Okay, kita dah tahu kita ada ni. Sekejap Alright. Okay. So sekarang you dah tahu kita ada untuk apa ni? Step 1 tu. Kalau ikut daripada sini, step 1 kita kena modify the constraint so that the right hand side of each constraint is non-negative. Tapi kalau you tengok kita punya value dekat sebelah kanan tu 1350 tu, dia semuanya nilai dia positif dah kan. So step 1 tu kita tak perlu buat apa-apa lah. So, saya akan tulis kat sini step 1, each constraint has non-negative right hand side. So this implies that no modification untuk step 1 So, kita tak buat apa-apa lah. Sebab kita tak perlu darab negatif 1 dekat constraint tu. So this is step 1. Okay, step 2. Kalau ikut step 2, dia suruh tulis the augmented form. Okay. So, the augmented form. Kita tahu kita akan ada dua artificial variables, satu select variable. Oh, tadi saya termiss dekat sini. Ini E1 kat E je, E1. Kita ada dua artificial variable, satu select variable and satu access variable. Jadi kita punya objective function will be minimum z equals to 5x1 plus 6x2 plus 0s1 plus, dia memang kita yang model dia tu bila ada select variable dia akan perkali dia kosong dekat objective function tu. Lepas tu kita ada juga access variable pun juga perkali kosong. And then kita ada artificial variable. Saya akan kecilkan sikit ni. So plus MA1 and then plus MA2. Okay. Where this is equal, subject to constraint. Kita ada 4 constraint including the non-negativity constraints. So untuk yang pertama tu kita ada x1 plus x2 equal to 1000. So dia bila augmented form dia akan jadi x1 plus x2 and then sebab dekat first constraint tu kita akan add artificial variable saja. So yang lain-lain kali yang lain tu dia akan jadi kosong lah. So plus 0s1 plus 0e1. Saya tersilap sikit tadi ni, sorry. Yang ini patutnya
Ni Ni bukan ni. Ni E1. Okay. And then plus A1 sebab kita add artificial variable, and then plus 0 A2 equal to 1000. Okay, untuk the next constraint kita ada x1 less or equal to 300. So augmented form constraint tu akan jadi x1 plus 0x2 plus, untuk the second one kita add a slack variable, jadi dekat sini perkali dia akan 1. So s1 plus 0 e1 plus 0 a1 plus 0 a2 equal to 300. Okay, next. Sorry, tak boleh juga tarik so saya kecilkan sikit ni lah. Okay. So the next one, constraint yang ketiga kita ada x2 greater or equals to 150. So sini x1 dia 0 plus x2. Okay, bila greater or equal kita ada artificial variable and also an excess variable. So plus 0 s1 plus bukan plus dia akan jadi minus sebab dia plus minus so minus E1 sebab dia kena subtract. Ini saya tersalah sikit ni, sorry. Ni bukan add dia kena subtract. And then plus 0a1 plus a2 equal to 150. And then the non-negativity constraint will be x1, x2, s1, e1, a1, a2 greater or equal to 0. Alright. Okay, from there then, okay, sekarang kita dah ada augmented form. Saya nak tutup dulu yang ni supaya senang nampak. Alright. So kita nak bina table tu. Apa ni? The first simplex tableau. Saya ni tulis first simplex tableau. Okay. So the first simplex tableau kita kena ada, tengok ada 7 rows, 2, 4, 5, 6, 7. And then kita ada satu, 2, 3, 4, 5. Oops. 5. Sini. Alright. So sini kita ada solution. Solution kita x1, x2, s1. Sini s1, e1, a1, a2. And then kat sini kita ada zj, cj minus zj.
Okay, in between solution dengan ZJ tu kita ada 3 rows tu kan. 3 rows tu sebab kita ada kat sini kita ada 3 constraint kan. Apa ni? 3 based on 3 constraint yang kita ada tu. Jadinya berdasarkan the first constraint here, kita ada dia punya perkali untuk X1 tu 1. Sorry. Saya nak isi dulu. Solution kita akan based on artificial variable dan juga select variable sahaja. So untuk yang the first one kita ada artificial variable A1 kan. So A1 sini. A1. Untuk the second constraint kita ada select variable S1. And then the third constraint kita ada artificial variable A2. Okay. And then objective function tu, okay, nombor yang kita nak isi dekat first row ni, dia based on perkali-perkali ni, based on nombor ni, perkali-perkali ni. Okay. Jadinya untuk X1 tu, ini CJ. Untuk X1 tu perkali dia adalah 5. And lepas tu X2 6. S1 0. E1 0. A1 M. And A2 is also M. Right. And then okay, yang sebelah sini ni next the first column tu kita nak isi perkali untuk A1, S1 dan A2. A1 kita tahu perkali dia M, S1 perkali dia 0, A2 perkali dia M. Ini semua berdasarkan the first berdasarkan objective function. Okay. Saya padam dulu, tak nak keliru nanti. Alright. Next. Dalam kotak-kotak ni pula kita nak isi based on perkali-perkali bagi setiap constraint. Okay, untuk the first constraint ni, kalau you tengok X1 perkali dia 1, X2 perkali dia 1, lepas tu 0, 0, 1, 0, 1000. Okay, ini adalah right side quantity. And then the second constraint perkali untuk X1 1, perkali untuk X2 0, S1 1, E1 0, A1 0, A2 also 0. Right side quantity is 300. And then the next constraint ni yang ketiga, kali untuk X1 ialah 0. And then perkali untuk X2 ialah 1. S1 is 0. E1 is -1. And then 0, 1 and 150. Okay. So, lepas tu kita nak kira nilai ZJ. Okay, cara kita nak kira nilai ZJ adalah, dia macam ni, kena tengok betul-betul. M darab dengan 1 plus M darab dengan 0. Lepas tu, M darab dengan 1, M plus M darab dengan 0 dapat M kan? So, dia M jawapan dia. Kat sini, M. Okay. Saya padam, saya tulis betul-betul dulu. So, kat sini M. Okay, untuk the next column, kita ada M darab dengan 1 campur M darab dengan 1. M darab dengan 1M campur dengan M darab dengan 1M. So, M campur M is 2M. Okay, so kat sini 2M. Saya nak pakai hitam, so saya akan tulis mula. So, sini 2M. Lepas tu, kalau untuk next column pula,
M darab dengan 0 plus M darab dengan 0. Okay, which is 0. Okay, kita continue. So, M darab 0 minus M darab 0 plus M darab negative 1, which is negative M. Okay. Negative M. Then the next one kita ada M. Lepas tu kita ada M. Alright, untuk CJ minus ZJ. Okay, CJ ada dekat row pertama tu. So, CJ 5 minus M. Okay, 5 minus M is 5 minus M lah kan. Okay. Tapi M tu kita nak letak dekat depan lah supaya nanti senang nak kira dan senang faham. So, saya akan buat M 5 minus M negative M. Sorry. Negative M plus 5. Because the 5 minus M is equal to negative M plus 5 kan. Okay, and then untuk the next column, 6 minus 2M. So, equals to negative 2M plus 6. Negative 2M plus 6. Okay, and then 0 minus 0 is 0. 0 minus negative M is 0 minus negative M is positive M. And then M minus M is 0. M minus M is 0. Okay, so that is, this is our first simplex tableau. Okay, tapi kalau you tengok, okay, kita nak tengok based on this first simplex tableau, is it, do we have an optimal solution based on this simplex tableau? Okay, kalau you tengok, there are CJ minus ZJ less than 0. Okay. Mana dia CJ minus ZJ less than 0 tu ada dekat sini. Ni, dua value ni. Dia less than 0. So, bila less than 0, then that's mean not optimal solution. So, maksudnya kita kena proceed dengan apa ni? Steps seterusnya. Kena ada simplex tableau lain pula. Okay. So, untuk buat simplex tableau seterusnya, kita akan pakai the 5 steps of the simplex method. Ingat, kita punya objective function tadi dia minimize kan. So, the first step that we have to do is determine the entering variable. Ini pakai first 5 steps of simplex method je saja, yang awal-awal belajar dulu. So, entering variable, kita tengok based on the, kalau ikut dia punya, kalau ikut dia punya, kita ada minimize problem kan. You need to identify, identify column with the most negative variable. Sebab kita punya ni minimum kan. So, identify column with the most negative variable value in CJ minus ZJ row of the previous tableau. Previous tableau kita ni first lah. First tableau. Okay, the most negative variable value. So, which one is the most negative? Negative M dengan negative 2M. M, you kena ingat M ni dia nombor yang sangat besar. So, plus 5 dengan plus 6 ni, walaupun plus 6 ni lebih banyak kan daripada 5. Tapi M ni nombor yang sangat besar. Lepas tu darab 2 pula. Lagilah besar kan. Dan bila nombor besar, nombor positif besar, darab dengan negatif 2 lagi besar. So,
this is the most negative. So yang ni the most negative Sekejap so this is the most negative. Okay. So yang ini kita akan pilih dia sebagai pivot column. Okay. So maksudnya dekat sini column X2 entering variable. Sekejap entering variable is equal to X2. So this means column X2 is pivot column. Right, next, step 2. We need to determine leaving variable. Okay, untuk determine leaving variable, kita kena check row by row lah. So for row A1, kita ada, ni kita ambil based on value ni 1000 divide by the value divide by the value of the in the corresponding pivot column. So maksudnya 1000 divide by 1. So 1000 divide by 1 is 1000 divide by 1 is equals to 1000. And then for row S1, okay, untuk row S1 300 divide by the corresponding value in the pivot column yang ni which is 300 divide by 0. So 300 divide by 0. Tapi 300 divide by 0 ni kalau you tekan calculator dia akan jadi max error lah, which is actually undefined, tidak tertakrif lah. So untuk case ni kita akan ignore ni. Kita akan ignore this. Abaikan. And then for the third row, which is row A2, kita ada nilai dia 150 divide by corresponding value in the pivot column, which is 1. So 150 divide by 1. 150 divide by 1, which is 150. Okay, antara nilai, sebab yang row S1 tu kita dah ignore kan. Jadi untuk row A1 dengan row A2, antara dua value tu 1000 dengan 150, which one is the least non-negative? Nombor tidak negatif paling kecil. Nombor tidak negatif paling kecil adalah 150. So this is the least non-negative value. Okay, so that's mean leaving variable is equal to, leaving variable will be the variable A2. So ia juga bermaksud row A2 is the pivot row. Okay, so ni pivot row. Okay, the intersection of pivot column and pivot row is the pivot number. Okay, ni pivot number. Alright. So sekarang ni kita nak kira pula the
Third step, kita nak kira new values for other rows. New values for row. Sorry, kita nak kira dulu new values for pivot row. Okay, which is equal to, okay, ni pivot row kita. Okay. So, kita akan ambil nilai tu 0, 0, 1, 0, negative 1, 0, 1, and then 150. Okay. Divide by the pivot number, which is 1. Itu memang rumus dia. You kena check lah nanti. Kalau you tak tahu dari mana. So, nombor apa pun bagi dengan 1 akan dapat balik nombor tu. 010, negatif 1, 01, 150. Okay. Lepas tu kita kena kira the step 4. We need to compute new values for other rows. In this case, kita ada 2 row lain yang lagi. 2 row lagi. So, new values for row A1. Okay. Untuk row A1 tu, kecilkan sikit. Okay, row A1 tu you ada ni. 1100101000. Kita akan ambil nilai tu equal to 1100101000 minus dia kena minus value above or below pivot number. So dalam case tu minus dengan apa ni? Minus dengan yang ni. Dia punya rumus dia 1100101000 minus value above or below pivot number. Pivot number kita dalam jadual tu ada tanda kat situ. Pivot number is 1. So nombor dekat atas untuk row A1 tu yang ni kan. Ni. So dia 1 kan. Okay. So 1 kat sini. Darab dengan pivot new values for pivot row, which is in this case based on step 3 just now 010, negative 1, 01 and 150. Okay. Where this is equal to 1100101000 minus 1 darab dengan nombor apa pun dapat balik satu darab dengan satu nombor, dia akan dapat nombor tu jugalah. So 0, 10, negative 1, 01, 150. Okay. Where this is equal to 1 tolak 0, 1, 1 tolak 1, 0, 0 tambah 1 is 1. So 101, 0 tolak yang keempat, 0 tolak 0, 0, 1 tolak 0. Sekejap takut salah kira pula. A1 1, 1. Saya check dulu 1 tolak 1, 0, 0 tolak 0, 0, 1, 0, 0 tolak 0. Oh, saya tersilap kat sini. Sorry. Sini 0.
Yang keempat, 0 tambah 1, 1. And then 1 tolak 0, 1. 0 tolak 1, negatif 1. And then 1000 minus 150 is 850. Okay. So that is new values for row A1. Okay, next kita ada untuk yang ada lagi satu row. So new values for row for row S1. Okay, for row S1, ni row S1 kita. Ni this one. Tu. Okay, kita akan rujuk nombor tu, which is 101000. One 101 000 300 minus value above or below pivot number. So kita nak minus dengan yang ni ni 0 lah. Tapi itulah dia 0 kan, dia jadi macam tolak tak ada benda lah. 0 times dengan new values for pivot row, which is 0 1 0 negative 1 0 1 and 150. Okay. Dan sebab dia minus 0 tu, jadinya apa yang tinggal kat sini is the same values for row S1 lah. Okay. So next kita kena bina what we call it, the next simplex tableau, which is the second simplex tableau. Okay. So, kena buat table lagi sekali. Dia kalau simplex method ni memang sukar sikit lah, tapi dia bukan sukar apa, banyak step je, itu je, tak adalah sukar sebenarnya. You kena make sure kira jangan salah. Okay. Tadi kita ada 7 rows. 2, 4, 5, 6, 7. Satu, dua, oops. Oops, nasib baik. Dua, 4, 5, 6, 7. Okay. Kat sini kita ada right side quantity. Sini kita ada CJ, solution. Sini kita ada ZJ, sini CJ minus ZJ. Solution kita X1, X2, X2, and then S1. Sorry, saya lupa pula tadi apa. S1, E1. S1, E1, A1, A2. X1 tadi kita punya perkali 5, X2 6. Ni nombor-nombor perkali ni based on the objective function tu 0, 0, and then we have M, M. Okay. And then tadi, berdasarkan dekat sini, okay, first tu, kita kata entering variable is X2 and the leaving variable is A2. Maksudnya A2 nak keluar, X2 nak masuk. Okay. A2 tu duduk dekat sini kan. Ni A2 kat sini.
So baris variable A2 nak keluar, variable X2 akan masuk. So kita nak replace dulu lah. A1 S1 tu masih sama lah. A1 S1, A1 S1 X2. So kat sini kita ada A1 X1, sorry, A1 S1 X2. Okay. A1 tu kalau ikut objective function, dia punya perkali dia adalah M. S1 perkali dia adalah 0. X2 perkali dia adalah 6. Okay. Lepas tu kita nak isi yang dalam tu. Dalam ni based on yang kita kira-kira tadilah. Yang apa ni? Kat sini tadi ni kita punya pivot row tu ada nilai baru kan, which is new values of pivot row is this one ni. So kita nak copy nilai tu masuk dalam table 010 -1 01 150. Okay. So nilai tu akan berada dekat sini 010 negatif 1 0 010 negatif 1 01 150. Lepas tu untuk row A1 tadi kita dah kira nilai yang baru. Row A1 tu nilai dia yang ini. Ni 10011 negatif 1850. Ni susah sikit lah, awak tak boleh tengok tu. Tak apa, saya cuba yang terbaik. Awak boleh pausekan video kalau awak nak tengok balik ke apa. Pandai-pandailah. Untuk A1 100 11 negatif 1 850. And then untuk S1 tu, baris S1 yang baru nilai dia ada dekat sini. Yang ni ni 101 000 300. So 101 000 300. Alright. Okay, so ZJ. Okay, nak kira ZJ. Macam saya tunjuk sebelum-sebelum ni. Dia M darab 1 campur 6 darab 0. So, jawapan ni M. Okay. M. Lepas tu untuk next column. M darab 0 campur 6 darab 1. So, jawapan dia 6. Then the next one, M darab 0 campur 6 darab 0. So, jawapan ni 0 juga. Jawapan ni 0. So, sini 0. And then the next one, M darab 1 campur 6 darab negatif 1. So, M minus 6. M minus 6. Okay. So, yang lain saya proceed je lah. M. And then negatif M plus 6. Okay. CJ minus ZJ. Kita kira CJ minus ZJ. 5 tolak M. 5 tolak M sama dengan negatif M plus 5. So, sini negatif M, sorry. Negatif M plus 5. Saya besarkan dulu. And then, the next one,
CJ minus ZJ. 6 tolak 6, kosong. So, kosong. And then the next one, kosong tolak kosong. Kosong juga. And then, kosong tolak M tolak 6. 0 minus M minus 0. So, dia akan jadi 6 minus M. Tapi kita nak letak M tu dekat depan sebab M ni dia nombor yang sangat besar. Kalau tidak nanti awak confuse sikit lah. So kita letak M di depan. Dia akan jadi negative M. Kita akan letak M tu di depan. So negative M plus 6. Ini saya tak tunjuk lah. 0. Sini 2M minus 6. Alright, okay. Daripada this second simplex tableau, this is the second simplex tableau. Okay, tadi mula-mula tu awak ada first simplex tableau. Ini kita ada second simplex tableau. Okay, kita tengok dulu values dekat CJ minus ZJ row tu, yang ni Kita tengok dulu yang ni. So, daripada values tu, identify whether do we really, sebab ini minimization problem, kita tengok sama ada kita punya CJ minus ZJ tu dah, ada lagi tak yang less than 0. So, kalau kita tengok dekat sini masih ada lagi yang less than 0, which is negative M plus 5 dengan negative M plus 6. Okay. So, masih ada lagi yang less than 0. Jadinya, belum lagi optimal solution. Okay. So, there are CJ minus ZJ less than 0. Then, this is not optimal solution. So, maksudnya kita masih lagi, ni ada nombor ni, yang maksudnya less than 0 tu yang ni. Yang lain-lain tu dah, greater or equal to 0, tak ada masalah. Ada 2 lagi. Jadi, kita kena make sure sampai semua values dekat CJ minus ZJ row tu, greater or equal to 0. Barulah dapat optimal solution. Jadi, kena proceed lagi dengan the third simplex tableau. Tapi saya tak proceed lah sebab kalau tidak lama pula lecture video ni nak upload jenuh jugalah saya nak tunggu dekat YouTube tu. Jadinya saya akan tunjuk terus based on yang saya dah kira tu. Okay. Bila you proceed, you akan dapati you kena proceed dengan the third simplex tableau and also the fourth simplex tableau. Okay. So bila third tu you tengok value dekat sini. Ni. Value ni. Masih lagi ada yang yang less than 0. Which is this one. Ada lagi kan? So, tu yang kena proceed lagi sekali. So, bila proceed, the next one, you akan tengok ni. Kali ni, semua nilai dia dah either 0 or positive. So, maksudnya, stop lah. Stop the, the steps tu. So, sekarang ni, kalau tengok kat sini. Dulu. Okay. Based on the fourth simplex tableau. Sekejap Okay, based on the fourth simplex tableau. You tengok. All values of CJ minus ZJ are already greater or equal to 0. So this means that we already have an optimal solution. So bila dah ada optimal solution, then kita dapat jawapan dah. So jawapan dia tu, tadi saya tunjuk kita tak kira value-value dekat sini ni, saya tak kira. Sebab tak perlu pun.
bila dah dapat optimal baru nak kira lah. Okay. So yang dekat optimal ni kita nak kira. Macam mana kita nak kira? Dia sama konsepnya macam nak kira ZJ tu lah. So 0 macam ni. 0 times 550 plus 5 times 300 plus 6 times 700. So maksudnya 1,500 plus 1,500 plus 4,200, which is 5,700. Okay, so saya padam dulu. Again, saya repeat cara nak kira ZJ tu. Maksudnya nilai minimum Z yang kita perlukan tu adalah, ni saya ulang lagi sekali, 0 plus 550 plus 5 times 300 plus 6 times 700. Okay. So jawapan dia 5,700. 5,700. Okay. So what are the optimal solution? What is the optimal solution? Okay. Kita punya X1. Okay, X1 tu kita dapat dari value X1 ni. Ni X1 kan. Ni value dia 300. Okay. So kita dapat X1 sama dengan 300. X2. Okay, X2 dekat sini. X2 700. So X2 sama dengan 700. And then nilai yang lain-lain tu S1, S1, E1 pun you kena tulis juga. So kat sini S E1. Okay, E1 tu kita ada juga. Ni sini. E1 sama dengan 550. Lepas tu S1. Kita punya S1. Kejap S1 kita. Okay, S1 tu. S1 dia tak ada dekat sini kan. Dia tak ada dekat kolom ni. Maksudnya S1 tu dia sama dengan kosong lah. So S1 equals to 0. Dan A1 and A2 dia memang mesti sama dengan kosong. Sebab apa? Aku tak perasan pula. Dia ada sebut dalam lecture slide tu. Dia kata, saya tak tulis kat sini. Tapi dia sebenarnya the objective function of the original LP must be modified to ensure that the artificial variables are all equal to 0 at the conclusion of the simplex algorithm. So dia mesti last kali dia sama dengan kosong. So A1, A2 equals to 0. Lagipun dia memang dia tak ada pun kan dekat sini. Dia tak ada kat sini. So memang dia akan kosong lah. So A1, A2 equals to 0. A1 is A huruf kecil So A1 equals to A2 equals to 0. Where minimum Z is equal to 5,700. Okay, inilah jawapan yang kita cari untuk example 2.6. Alright. So selesai sudah example 2.6. Okay. So ini betul lah jawapannya kan. S1, A1, A2 equals to 0. Ini bukan S2, ini E. Ini sepatutnya ni. Sorry, oops. Sekejap Dan ini sepatutnya ini sepatutnya E1 tadi. So E1 equals to 550
Kita check balik. S10, A1, A20, E1 550, 300, X1 300, X2 700. Okay. So, betul lah jawapan dia. And kita nak tengok sama ada you faham ke tak. Jadi you boleh buat example 2.7 dan juga example 2.8. And I reserve these two as your assignments. So hari tu ada Dr. Izzuan bagi you kena buat macam mind mapping ke apa tu untuk tajuk yang dia bagi video tu. Yang itu is a part of your assignment. So you buat example 2.7, example 2.8. So tiga benda ni akan jadi assignment you secara keseluruhan lah, yang akan ambil 10% kalau tak silap saya untuk assignment. Alright. So that's all for the Big M method. Thank you. Bye-bye.